Selamat malam hari serta mereka bebasangan kita semua. Aku Sima Tawil dekat bulan kita bab Bulletin Tugas pagi Iban. Batang berita ngali hari tu. Kerjasama ngau sukong hari gabungan Parti Sarawak GPS. Ngagai perintah besar mai menua tuk majak tegap yang kaum bab perkara politik. Menteri Besar Dato' Seri Anwar Ibrahim Mada sukunya meria pengeriang megai Malaysia nuju penegap ekonomi nempak pemangsa menua du di hari. I have a bit of bias. These days is 1 year of Kerajaan Perpaduan. And we have achieved, we can talk about energy transition, digital transformation, economic vibrancy, because we are politically stable. Alhamdulillah. We have more than 2/3 majority in Parliament. But I want just to say this, that I cannot ignore the fact that Premier Tan Sri Tepi Tinggi Abang Johari and GPS played a vital role in this regard. So this is to me also an occasion of celebration, more in a sense of a challenge, because 1 year, first few months somewhat minor turbulence, but now politically stable to focus on the economy and energy transition. Yang berjakung bunyinya bab pengerami makin lemai gala berjadi ke Forum Dagang Muslim Global GMBF dengan kedua bab Palang Convention Borneo Kuching BCCK hari 2. Bela datai Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mandal Presiden Indonesia ngari ke Presiden Joko Widodo Dr. Maruf Amin Sapir Premier Sarawak Dato' Amar Awal Tengah Ali Hassan ngau bala temuai di berbahasa kebukai. Mainnya megah Dato' Seri Anwar belah madahkan pemeras Malaysia nyulut bahawa market halal antarabangsa atik merambu penyampau ekspor penyampau 63 bilion ringgit mengenai tahun 2025. In all these countries that I visited, from China to Vietnam to Thailand, without exception, all of them want to support and recognize, number one, halal certification, number two, to support collaboration in terms of halal industry because of its huge market potential, not only in the Middle East, but also in Europe, United States, and in Africa. Yang megak madah Malaysia bertuah labat bisik bakih menua sepiak bakal Indonesia ditebal lagi peranak menuanya Raban Islam lalu mutus dekat bekerjasama ngau pangan diri. And I think that, again on this subject, it's interesting to note that in all countries I visit, and more so the need to further collaborate with Indonesia in this regard. Urung 1,000 ikut penyertaan yang kaum bala tuai terbilang global, hari 317 sebuah menua nguluk forum ke diatur KSI Strategic Institute for Asia Pacific Islamic Chamber of Commerce, Industry and Agriculture ngau Global One. Forum ke diatur 2 harinya di Plaza Raha penemu perintah, company ngau rakyat mayuh nyerungkai tusun pengawak mana ngau inovatif bab perkara berkaul wang Islam, teknologi gaduh ngau pengawak bertanam bertupi. Dulu harinya Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg baca kuia madah ke Sarawak rangsing dengan jadi sebagai hari ratan bekal global ekonomi Islam. Kuia meminta bab barang ngau servis halal di sada nama ngau penyampau belanja global mengenai 2.8 trilion dolar Amerika Syarikat USD bab tahun 2025. In this respect, Sarawak would like to be part of the global supply chain of the Muslim economies to provide not only halal products and services, but also solutions to address global challenges such as climate change and food security. Yang megamada Sarawak dia tu benung ngemansang ke ekosistem dikena ngubah ekonomi negeri tu tik nyedia ke awak merenak ke pokok ngau dagang ungkup global yang kaum ekonomi Islam ke dia tu majak nambah. Engaunya ia minta GMBF olehnya di Plasar ngembing pemangsa ekonomi, innovation ngau nampak penyadi positifnya kaum komuniti global. This forum is a testament to the power of unity, entrepreneurship, and the extensive heritage of Muslim business expertise
that has influenced economies and societies across the globe for centuries. Sebenarnya Dato' Sri Anwar ngawini Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mujur data di Kuching, lemah hari 2 ngolok GMBF 2023. Pada tayang urung pukul 6 lemai, Bak Padang Bilik Antarabangsa Kuching, LTAK disambut Dato' Petinggi Abang Zohari. Belanya berpenatai Menteri Besar, ianya Menteri Bah UPS Primer Sarawak, Dato' Sri John Siki Tayai, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Ngau Pensuruhjaya Polis Sarawak, Dato' Manca Atta. Dulu harinya Profesor Dr. Hesi Kehes Maruf Amin, Ngau Bini Yuri Maruf Amin, datai ba LTAK urung pukul 1 ngali hari. Kita kali kagai berita hari Kunsian Negeri Dun Sarawak ke-19. Keteruba 209 hari 271 tahun ke-77.1%. Perengkah guna pengerai perintah Bak Negeri tu ditentu ke agi Bak Tikas nak mana. Sampai Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuhian Mada atau yang kaum 177 klinik pengerai, 17 klinik komuniti, 11 klinik indai, ngau anak, ngau 4 klinik genturung menua. This year, Federal Ministry of Health has allocated 21 million for repair and upgrade works for health clinic in Sarawak. This allocation is categorized as follows. BP 600, budget for upgrading, renovation and repair works with the amount of 9 million. Clinic Daif budget with the amount of 8.4 million and BP 201 budget for the rural clinic service with an amount of 3.6 million. Indra angka perkaranya mayang natai kesimpul hari UPS Menteri Ia Ba'aum Dun Sarawak ke-19 hari 2. Ia kemegak Menteri Pengerai Malaysia Melayu Pengau Berumah Ngau Perintah Menua Mada nak ujung bulan Oktober tu tadi. UPS Pengerai Negeri Sarawak sudah nerima 2.62 bilion ringgit belanja operation ngau 397.68 juta ringgit belanja pemansang hari Perintah Besar. Bak perkara berkawal Dato' Amar Dato' Sim Megak Madah nak Kedia-Tu Hospital Petrojaya sudah digagak 64.67%. Lalu disadang tembuk bulan November 2024. Bab peruji yang ngagak blok tambah di Hospital Miri Kuya, dia tu dah digagak 82.19%, tik disadang tembuk bulan April 2024. Kelimpahannya Hospital Lawas ke Baru dah digagak 46.53% serta dipelabak ketemu Disember 2024. Berita rangkanya, Sarawak berguna ke habis nadai 3 bilion ringgit dikena mungkal endur baru alih bumai. Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Kanan Menua Sarawak, Dato' Sri Dr. Steven Rundi Utu Mada, penyampaunya menggabelak diguna dikena ngadu baru. Infrastruktur umai berdana besar iaitu mungkur 10,000 hektar pemesai. To date, my ministry has identified more than 30 existing DID schemes throughout Sarawak that were primarily developed for paddy cultivation, with an estimated area of more than 10,000 hectares. In certain areas, these schemes were developed in the 70s and currently have been either totally or partially abandoned. Some are cultivated with other crops such as oil palm instead of paddy. Considering this situation, my ministry proposed to gazette areas solely for paddy cultivation that covers some of the existing DID scheme and newly identified areas. Ia berjaku bunyinya mayang rantai kesimpul hari UPS Menteri Ia Ba'aum Dun Sarawak ke-19 hari 2. Nama kejaku ia Dato' Sri Dr. Steven Mada, cara baru dekat dikena seratu ianya semua infrastruktur kebun dan yang besar dekat diatur JPS. Lalu UPS bertandang bertopik berjalai ke pengawal ngatur bumai. The present approach in providing infrastructure for paddy cultivation is still using conventional approach, where the basic infrastructure is developed by DID Sarawak, while the tertiary infrastructure developed and paddy cultivation is under DOA, Department of Agriculture Sarawak, which found to be ineffective. Berita diteruskan ke 267,777 orang tua di Sarawak. Dia tu dah bisik kenyalaan Gold Card KGC. Menteri Pembangsa Indo Nimiak Miat Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Sri Fatimah Abdullah Mada penyampaunya jangkau 13,984 ke register diri maya program pemandang digital 60 tahun Sarawak Merdeka. As of today,
484 strategic partners and merchants are currently providing benefits in the form of discounts, memberships and other privileges. Meanwhile, 15,285 next of kin to the deceased KGC holders have received the Bantuan Ihsan Kematian or BIK amounting to 45.86 million ringgit. In rangka pengarahnya, mayang ratai kesimpul, Ari Upis Menteri Ia, Baam Dun Sarawak Ari 2. Akin abang isi berita, Lomba Malaysia Sukma 2024 di Sadang, dekat diguluk 20,000 ikut Malaysia Mayu Ari Menebukai datai ngagai negeri itu. Menteri Rabah Nemiak Lomba dengan Pemansau Rendangan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Mada, penatai sidak dekat nyaup nyungka ekonomi Sarawak. Kelimbarinya akuya penyampau atlet dengan pegawai Sukma ajak bisi urung 16,000 ikut. Kalau family dia ikut, kawan-kawan dia ikut sama untuk memberi sokongan, dia akan berlunak. Easily will be more than 20,000 people coming just for Sukma. Sebab itu supaya adil dengan semua bahagian, kita pecahkan banyak kepada 9 bahagian. Jadi apabila 9 bahagian hotel-hotel di tempat-tempat lain yang membuka kedai-kedai makan, gerai dan sebagainya yang menjual hasil-hasil craft di tempat-tempat lain, semuanya akan dapat manfaat juga. Ia berjakut munyinya Baam Media nangkan pengawak ngenatai kesimpul Ari Upis Menteri Ia Baam Dun Sarawak Ari 2. Bapa Perkara Bukai Dato' Sri Abdul Karim madah ke Perintah Sarawak dia tu umpai bisi langgur dekat ngubah tikas umur Rabah Nemiak ngagai 30 tahun niti perintah besar. Pada masa ini kita tidak akan ikut. Sarawak menentukan had umur itu di peringkat Sarawak. Kita ada cara-cara kita sendiri. Bab beritahu Dato', skim bantu suara Sarawak SRAS nyaup ngurangkan belanja penghidup kebesar Malaysia Mayu kenyua di Kuching, Sibu, Bintulu, Ngau Miri. Sapi Menteri Pengerai Malaysia Mayu, pengawak berumah, Ngau Perintah Menua Sarawak, Dato' Michael Tiang Ming Ti Mada, sidak keboleh skimnya dekat Desa Maya Suar RM200 sebulan, bak tempoh 36 bulan. With the current system, SRS is eligible for married couples with a monthly household income of not exceeding 3,500 currently, and widow or widowers, single parents or working single applicants with a monthly household income of not exceeding 2,500 ringgit. This is a current requirement. Now, as of October 2023, SRS has benefited a total number of 2,104 tenants, of which 1,484 tenants are in Kuching, 235 tenants are in Sibu, 311 tenants in Bintulu, 74 tenants in Miri. Yang rangka perkaranya Baam Media khas buat kompleks Kunsi Negeri Dun Sarawak Hari 2. Kelimparinya ia madah ke SRAS belak dekat digagak bab peliliah samarahan. So because Saramah district is developing rapidly, and that encourage a lot of Sarawakian in fact migrate to Samarahan to seek job opportunities. That's why Samarahan is expanding. We also expanding our SRAS to Samarahan district. Kelimparinya ia megak madah SRAS belak diunggupkan akan Nemiak Sarawak ke 60 pelajar, bapalan pelajar tinggi di selampur negeri itu. Tajap pihak bantunya seminar diungkapkan dengan ruang bilik berpenatai pemisik nak ngelui hari RM4,556. Nah, kat tu dulu buletin ukasi ban kali hari itu boleh ngaku Sima Tawil. Beritakan sila kita berada dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my UKAS channel di YouTube. Di kedang ujung ke buletin IBAN ngali hari itu kita mendapat pengerami makin lemai Gala Forum Dagang Muslim Global GMBF di Kuching hari 2. UKAS #saluran informasi rakyat. Selamat kali hari.